Hari ini anda bersama saya Adli di segmen #review 2 minit, dan dalam video kali ini saya akan review Leo 600 Nebula dari Durgod. Jom. Jadi ini mouse gaming keluaran Durgod iaitu Leo 600 Nebula. Kalau kita tengok first impression, dia nampak mainstream sikit design dia. Sebab apa? Sebab design dia ala-ala Razer Death Adder. Bentuk dia ni ergonomik dan selesa bila kita pegang. Tambah pula dengan tekstur hard plastik yang matte finish memang best. Dekat bahagian tepi kiri dan kanan dia ada rubber grip yang selesa dan agak grippy. Kemudian Leo 600 Nebula ni ada RGB yang kita boleh customize guna software dari Durgod. Jujur saya cakap, RGB dia memang lawa sebab dia terang, tak ada hotspot, lepas tu tak melampau sangat. Jadi ini software yang korang boleh download dari website Durgod. So dekat sini korang boleh tukar DPI mouse, nak remap button dan juga control RGB. Actually banyak benda yang kita boleh buat dalam software ni. Boleh tukar polling rate, buat profile baru, dan yang saya terkejut, korang boleh customize satu persatu LED yang ada dekat mouse ni. Mouse ni jenis palm grip which is panjang sikit, so masa saya test tu rasalah kekok sebab saya ni claw grip user. Jadi korang dekat luar sana yang claw grip user tu kena take note. Build quality dia agak solid, cuma yang buatkan mouse ni rasa murah sikit sebab dia guna material plastik. And then left click dan right click dia rasa macam lembut sikit, agak senang untuk kita tertekan bila letak pressure dekat mouse. Kemudian scroll wheel dia silent, so tak adalah kacau orang. Beralih kepada tracking pula, sensor dia ok dan boleh kata precise. Based on pengalaman saya test, memang tak ada masalah dari segi tracking. Overall, sangat ok. Saya sebenarnya confused sikit bila pegang mouse ni sebab dia berat dan solid, so rasa premium, tapi dalam masa sama dia rasa murah sebabkan plastik yang dia guna. Saya tak pasti harga retail dia berapa sebab yang saya ada ni datang straight dari Durgod untuk tujuan review ni. Jadi kalau korang tengah cari mouse gaming yang sesuai untuk palm grip ataupun korang ada tangan yang besar dan paling penting ada RGB yang boleh buat jiran korang jealous, tak payah susah-susah nak cari, Leo 600 Nebula dari Durgod ada bro. Cuma satu benda yang korang kena ingat, yang mouse ni dia berat sikit, so maybe tak semua orang akan suka. Jadi itu saja dari saya Adli di channel YouTube Monaliza. Jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe kepada channel YouTube Monaliza, dan jangan lupa untuk share video ni ke Facebook. Beres boh? Jumpa lagi. Beres!